30 lebih nih. 30 kilo. Ini bawa nih. Leader nih. Leader depan nih. Ambil lo, dah. Leader. The leader belum itu? Sudah. Ya. Oh. Ini mulut ya, mulut ya, mulut ya. Mulut ya. Anjir. Wuh. Mulut, mulut, mulut. Mulut, mulut. Oh, luka badannya lo. Kayak enggak mau api. Iya. Perutnya kebanyakan apa ini? Gila nih Mam. Jiti Mama ini. Buset. Mama Jiti nih. Eh. Eh. Jiti lagi ngandung ya. Anjir. Wuh. Mantap. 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 Mama Jiti. Wuh. Umur baru gua ngeliat gini. Udah berubah lagi gitunya. Iya. 40 lebih nih, Dek. Lagi hamil ini. Enggak, dikompresi. Coba angkat naikin man, naikin man, man, man. Bangsa bro, sini lihat. Naikin sini, sini man, man, man. Lihat di kanan sini lihat. Awas, di kanan lihat ini. Itu 40 kilo. Tunggu jangan ditarik dulu. Naikin sini. Iya, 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 iya. Bener-bener gua bener. Tang dulu. Mati di ngambang. Mati capek dia juga. Wih. Ayo foto. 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 Gendong.